Okay, all of you. On my Yes, you mark. can brake. 3, 2, 1, go! Now you want to brake? Keep going. Brake. Hai, kita bertemu lagi dalam segmen POV dari WapCar BM, dan hari ini kita berada dalam acara preview Proton S70 iaitu sedan baru yang bakal Proton lancarkan tidak lama lagi. So ini kunci Proton S70 quite hefty agak berat. So dia memberikan rasa premium kat sini. So inilah bahagian exterior Proton S70 nampak cukup handsome. Dari segi proportion nampak agak natural Dia tak disproportionate macam Proton Sona. Variant ni datang dengan rim 17 inci, bertayar Goodyear Assurance Triple Max 2. Dan ini visual belakang dia lah. Dari segi saiz memang nampak lebih kurang sedan segmen C yang lain. Cuma istimewanya S70 ni dia ada light bar kat belakang tu lah. Alright, we're not going on to the oval. Okay. Hold on. To the right. Eco. Okay lah. Steering is light lah. Yes. Even it's forward. Alright, so now exit. Okay. Yes, you should be exiting as well. Oh, camera on the bonnet. Confidence level tinggi. Where's the black group leader? Black group leader, where are you? One more person only. Pass to me straight away. Oh. Park. You will park.
One more person. Alright. Okay, cun. Let's see. Go! Press all the way down. Yeah, just all the way down. Continue. Yeah, continue. Oh, And yeah. 2, 1, go! Can break. 3, 2, 1, go! Now you want to brake. Keep going. Brake. okay, ini contoh version yang ada body kit So dia ada extra tambahan skirting depan, kiri dengan belakang, and ada lip. Okay. Dan pada bahagian belakang ni korang boleh nampak dia punya lampu dia sangatlah cun Ada ala-ala Audi macam tu. Okay, and then bawah ni dia ada dua exhaust lah. Satu belah kanan, satu belah kiri. Ini bahagian boot Proton S70. Agak deep Spare tire. And seat belakang boleh lipat. Sekarang jom kita masuk ke bahagian belakang. Okay, first impression untuk belakang ni, seat dia, bench punya line ni par for the cost lah untuk segmen ni. And then recline angle belakang ni pun just nice. Dia tak terlalu baring, dia tak terlalu menegak. Apa back support tu maybe tak rasa sangat, tapi it's okay, it's quite comfortable lah, selesa. Okay, dari segi ruang boleh dikatakan dia antara Civic dengan Altis lah kalau untuk segmen C. Boleh lah untuk pelunjuk kaki macam ni. Kalau ruang untuk segmen B, dia seolah-olah antara City dengan Vios lah. City pun still rasa a bit more spacious lah daripada ni. Okay, tapi overall it's okay lah. Agak selesa kat belakang ni. Lagi tengah ni dia ada armrest, ada USB A, ada USB C. And then dari segi quality is quite good, very artistic untuk door panel ni. Cuma dari segi material, of course lah, atas ni kita faham lah kalau dia hard touch, yang ni pun hard touch. Cuma macam ni ada stitching yang agak nice. Ni leather, yang ni semua hard lah. Tapi yang best ni tengok tempat untuk letak barang ni cukup besar walaupun dekat pintu. Jom kita ke bahagian depan pula. Ini visual bahagian depan dia. Nice kan? Dari segi quality pun sama. Ini hard, ini hard, ini hard. Yang ni je yang soft, which is leather. Tapi okay, sebab build dia nice. Yang atas ni soft. Ini nice, material ni nice, material ni nice. Ini katanya memang bespoke untuk S70 Dia siap ada texture lagi. Material dia rasa macam leather. Okay, bawah ni keras lah. Tapi untuk segmen ni normal lah Okay, and then ni keras. Tempat storage pun cukup lah, memuaskan. Ni pun extend sampai ujung ni. Okay, ini. Dan bawah ni ada tempat tak barang lagi. Ada satu USB-C. Ini ada wireless charger untuk sebelah saja, sebelah lagi untuk letak phone. Okay, ni konsol tengah dia. Dia just angkat je, dia tak ada clip. Macam seat depan ni dia okay. Nak kata besar pun tak. Nasib baik seat dia tak rasa kecil sangat lah. So dekat atas ni dia ada sunroof, tapi ni untuk variant flagship X saja. Nak tutup macam ni, nak buka je slide je. Yang ni boleh buka lah pakai command info system daripada Proton. So nampak minimalist kabin ni. Jom kita ke belah pemandu pula. Okay, ini bahagian enjin dia. 1.5 litre 3 cylinder turbo.
MPI bukan direct injection, berkuasa 150 PS dan 226 Nm of torque dibandingkan dengan 7 speed DCT. So bahagian engine dia tak ada cover macam X70, tapi dia nampak nice lah. Okay, dia tak nampak kosong. And dia ada hood insulator kat sini. Interior S70 ni sebenarnya dia tak banyak button, tapi cukup nice dari segi estetik. Ambient lighting tak ada, tapi visually is nice lah. Okay, nampak premium kat situ. Cluster dia sama macam X90 Dia datang dengan jenis digital lah, fully digital macam ni. And then dia punya infotainment tengah ni pun bersaiz 12.3 inci, sama macam X90. So control panel dia sama juga atas ni. Ni the main control lah. Okay, kalau boleh nampak. Okay, then bawah ni untuk AC. Alright, kalau tekan ada lah macam ni. Apple CarPlay and Android Auto masih tak ada, tapi katanya akan datang juga. Okay, cuma kita tak tahu bila. Dari segi driver punya sitting position, dia okay lah. Ruang kaki sebenarnya selesa sebab dia luas. Cuma thigh support ni lah boleh rasa thigh support ni kurang. Macam tak ada support untuk bahagian bawah ni. Jadi inilah dia Proton S70 dengan gaya yang begitu ranggi, dengan kualiti yang agak memuaskan. Kalau lah harga dia bawah 100,000 memang akan laku keras lah. Jadi apa pendapat anda? On tak on Proton S70 ni? Cuba komen dekat bawah.